baru masuk ni, tolong apa nama dia? Sediakan buku tulis dan juga pen. Okey, kan rosah wa qalam wa kadzalika kitabut tamrinan eh. Tu kitab okay, tamrinan tak? Dengar, dengar. Ah, kitabut tamrinan tahu kan maksud dia? Buku tulis. Bukan tu kan rosah. Buku tulis kan rosah qalam buku teks kitabul madrasi. Buku nota. Buku nota. Bukan, buku nota lain. Buku latihan. Buku kan rosah. Naam, buku latihan. Okey, sediakan tiga tu. Istaidu bithalathati asya awalan. Kita nak bincang benda tu dalam ni, insyaAllah. Yang baru sampai, jangan lupa ya, sediakan tiga perkara. Yang pertama, qalamun. Yang kedua, karrosatun. Iaitu buku tulis. Dan yang ketiga adalah kitabut tamrinat yang baru sampai. Ustaz, Ustaz nak buku tulis yang panjang ke atau buku nota? Buku yang awak tulis untuk ni lah. Nota ni. Nota Nahwu wa Sharaf. Okey, okey.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Nahnu bil khair, alhamdulillah. Apa itu? Naam. Sudah sarapan. Naam, naam. Naam. Gajuk dia. Tajuk dia. Jihadin fit talabi. Jihadin fit talabi ilmi. Jihad, jihad. Ah, jihad. Al-Fa'al Salasi. Al-Fa'al Salasi. Nampak Ustaz. Nampak Ustaz. Nampak skrin. Nampak skrin Ustaz. Nampak skrin. Kata kerja. Kata kerja. Tiga. Tiga. Sebab. Sebab dia ada. Dengan huruf. Asal. Dia ada. Dia ada tambahan. Tiada tambahan. Tambahan. Tambahan dia. Tambahan. Wah. PL mudah dia PL mati. PL mati hua. Mati hua. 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 Mujarrad lah tiada tambahan, asli tiada tambahan. Asli tiada tambahan. Ya. Yeah. Tambahan. Tambahan. Ada tambahan. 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 Terima kasih.
Faro. Wa faro. Qara'a. Qara'a. Hasna. Tiga. Tiga. Sebab dia kata kerja. Sebutan. Sebutan dia. Kita kira tak faro tak istighfar. Kita kira atau wafa. Wafaro. Dua. Banyak. Nah, alif dengan sepuluh. Sembilan. Ya. Sembilan. Tiga.
Tak ada satu. Fa'ala. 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 Ada. Ada, ada. Ada. Tak eloklah. Kau je nak buat kerja lah kau ni. Kau tak nak tempat baju ayah. Satu, Mazi. Empat. Acuan. Alfes Lasi. Fa'ala. Okay. Satu. Sebab dia ada tambahan ya. Alif. Alif. Ah, okay. Ya. Tak ada. Tak ada.
Tak ada. Satu. Tanwin. Ada tanwin ke dalam tu? Sabdu. Empat. Oh. I love. Ain satu. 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 Dua. Alif. Alif. Ya, alif. Alif. Dua. Dua. Tak dengan Alif. Tak dengan Alif. Tak dengan Alif. Sebab dia tambah dia. Dua. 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 Alif. Dengan satu. Eh, dua. Dua, dua. Dua. Alif dengan Nun. Alif dengan Nun. Nun. Tak, satu. Wahid. Wahid. Tak. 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 Oh, Ain. Sebab ada sabdu. Ada sabdu. Tahu Ain. Alif. Alif. Wah, sabdu. Isnani. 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 Wahid. Selasa. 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 Ali. Sin. Wahid. Sin. Wata. Faham. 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 Faham, Ustaz.
Ya. La. La. Yes, ahí está. Why then? Pasal link saya. Wazan kata kerja. Acuan tu fa'ala. Fa'ala. Fa'ila. Fa'ila. Acuan kata tambah, Ustaz. Sebab tadi tambahan. Sebab dia apa tu? Film yang dia ada tambahan. Kata kerja. Kata kerja yang tiga. Keatasan. Fa'ala. Fa'ila. Fa'ala. Fa'ala. Asal asli yang tiada tambahan. Tengok tambahan. Tengok pada file dia, file mati. Ada tiga. Mujarad. Tambahan. Ya, Ustaz suruh.
Ada sembilan. Sembilan. Mujarot. Mujarot. Mazid. Mazid. Mujarot. PL. Salasa. Salah. Empat. Arba'ah. Arba'ah. Arba'i. Arba'i. Acuan. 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 Ya. Ya, Ustaz. Acuan. Ya. Acuan. Oh, Fala. Masih tak. Fa'ala. Gofaro. Oh, Gofaro. Yaf'iluna. Qura'ai. Qura'a fa'ala. Taf'ilu. Taqra'ai. Ustaz, kalau tak keluar undang, betul ke? Taf'alu. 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 Oh. Okay, bah. Oh. Fasuna. Eh. Fa'ula. Fa'unet. Fa'ula. Fa'ulat. Fa'ulat. Terima. Boleh. Boleh. InsyaAllah. Ma'alam. Tidak boleh. Adalah. Dia fa'ala je ke ustaz? Oh.
Dah. Al-fa'il lu mujarrad. Fa'il mujarrad dan mazid. Bezakan ya. Tengok tambahan ke wazan. Tulis balik. Tulis balik. Tulis kata asli. Je kot. Mungkin. Tak. Tulis. Tentu kan mais tu masa. Mujarrad. Dia ada tambahan. Tengok. Bang tambahan Elmadi. Mudore. Aduh. Tak tu. Oh. Tak ada. Mazid. Masih.
Saya nak start. Jawapan dia Fael Majaz Majarot. Macam ni Majarot. Majarot. Macam ni Majarot. Tak ada. Majarot. Fael Majarot. Ah, yes, that. Mazid. Fair Mazid is... Yeah. Tak ada dah, Ustaz. Tak ada, ayah. Istafaro. Nampak ni kan? Ada Ustaz. Oh satu. Yang satu. Ini. Satu, dua, tiga, empat. Oh empat, empat. Mazid. Senang. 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 Saya. Saya. Okay. Kena buat tambahan ni. Ada. Alif. Yang jadi tiga. Mujarot. Ya. Yeah. Ah, ni ni. Ni ada salin tapi tak tengok pun. Sebab dia ada tiga. Dia letak, dia ada alif tu. Okay. Alif. Sebab dia ada alif tu. Alif tu. Ada. Ada. Saya pergi. Azhabu. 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 Oh. Atas. Atas. Depan. Betul. Betul. Tadi. Nampak. Nampak Ustaz.
Ada. Okay. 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 Ustaz nak conteng-conteng kan, dia pun nak juga ke? Okey, okey. Okey, Ustaz. Sorry.